Di Paris mestinya lah kita kena tengok Eiffel Tower. Pada asalnya penduduk Paris kutuk Eiffel Tower ni. Aku telah pergi ke negara Netherlands, Belgium dan Luxembourg. Luxembourg mempunyai GDP kedua tertinggi selepas Qatar. Assalamualaikum, welcome to my channel Main Mahawangsa. Video hari ini ialah episod ke-19 Overland Malaysia ke England, di mana aku telah pergi ke Paris dan juga ke negara Netherlands, Belgium dan Luxembourg. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa komen, share dan like. Episod sebelum ni aku telah pergi ke Catalonia dan berjumpa dengan kawan lokal aku di sana. Dan dia telah bawa aku explore maksud sebenar Catalonia. So dari Catalonia aku telah ambil overnight bus selama 15 jam ke Paris, France. Aku telah sampai Paris pada waktu tengah hari pada hari keesokannya dan aku hanya plan day trip saja di Paris. So untuk day trip ni biasanya aku akan letak beg aku dalam locker. Dekat Europe ni, dekat bus station ataupun train station, diorang akan sediakan locker. Ini kali ketiga aku pernah ke Paris sebenarnya. First time aku pergi ke Paris masa aku masih budak-budak lagi bersama family aku. Dan second time aku telah pergi semasa Euro trip pertama aku. So dekat Paris ni aku telah pergi usah kat Notre Dame sebab aku tak pernah pergi dekat sini lagi. Notre Dame ialah medieval Catholic cathedral yang mempunyai ciri French Gothic architecture. Dia mula dibina pada tahun 1163 dan hanya siap dibina pada tahun 1343. Notre Dame ni mula lebih dikenali selepas keluarnya novel daripada Victor Hugo, iaitu Hunchback of Notre Dame yang dikeluarkan pada tahun 1831. Dekat Paris jugalah aku hampir kena scam. Semasa tu aku tengah lepak dekat salah satu jambatan dekat Paris. Dekat sini ada orang, dia buat game kena teka bola dekat dalam cawan mana. Ada 3 cawan, dia akan letak satu bola dekat salah satu cawan tu dan dia akan pusing-pusing lah. Nampak macam senang je sebab ada beberapa orang yang main game ni asyik menang je. Dia akan letak duit dan bila dia teka betul, duit dia akan double. Aku hampir tertarik jugalah dan aku pergi dekat, diorang tarik aku untuk main sekali. Dan aku tengok ada turis yang main dan dia telah kalah besar. So aku pergilah jauh daripada diorang ni dan usah diorang ni daripada jauh. Rupa-rupanya diorang yang selalu menang ni berkawan dengan orang yang pusing-pusing cawan ni. Ini sebab aku nampak lah selepas habis tamat game ni, diorang pergi ke tepi dan diorang telah bersama-sama lah. Lepas tu aku pergi ke Louvre pula, tapi aku tengok daripada luar je lah. Louvre terkenal sebagai muzium yang simpan gambar Mona Lisa Smile. Terdapat sebanyak 38,000 bahan yang telah disimpan sebelum prehistory sehinggalah 21st century. Dan dia merupakan muzium paling ramai orang melawat sehingga cecah 9.6 juta orang setahun. Paris ialah capital city dan bandar paling ramai di France dengan populasi seramai 2.2 juta penduduk. Sejak abad ke-17 lagi, Paris telah menjadi pusat utama di Europe untuk diplomasi, finance, commerce, fashion, sains dan juga art. Dan last kali di Paris mestinya lah kita kena tengok Eiffel Tower. Pada asalnya penduduk Paris kutuk Eiffel Tower ni. Ialah ada menara besi di tengah-tengah bandar bersejarah Paris. Tetapi ia telah menjadi sebaliknya sebagai simbol di Paris dan merupakan bangunan tertinggi di Paris. Eiffel Tower telah disiap bina pada tahun 1889 dan telah menjadi bangunan paling tinggi di dunia selama 41 tahun. Dan pada malam tu aku telah ambil overnight bus ke Netherlands pula. Dekat Netherlands aku telah berjumpa dan telah duduk dekat rumah kawan Malaysia aku, iaitu Dan. Dan ni housemate aku semasa aku belajar mechanical engineering di UNTEN dulu. Dia telah berkahwin dengan Akmal dari universiti kita orang juga dan telah berpindah ke sini untuk bekerja. Dan pada hari itu diorang telah bawa aku jalan-jalan lah dekat bandar diorang di Delft. Netherlands mempunyai populasi seramai 17.4 juta orang. Nama Netherlands bermaksud lower countries. Ini kerana ketinggian tanahnya yang rendah. Hanya lebih kurang 50% kawasan di Netherlands melebihi 1 meter above sea level dan hampir 20-60% pula kawasan dia below sea level.
Aku juga telah pergi The Hague. Ini tempat ayah aku study dululah pada zaman 70-an di Hague University. The Hague ialah kota pemerintahan Netherlands dan tempat parlimen, tetapi ia bukan capital city. Amsterdam merupakan capital city untuk Netherlands. Ayah buruk ni. Yang menariknya di Netherlands terdapat makanan-makanan yang berasal daripada Indonesia, seperti nasi goreng, sate dan macam-macam lagi lah. Ini kerana di Netherlands terdapat seramai 1.5 juta orang yang berketurunan Indonesia. Belanda telah menjajah negara Indonesia pada tahun 18,000 selama hampir 150 tahun. Dan selepas kemerdekaan Indonesia, lakunya imigrasi ke Netherlands. Selepas parents aku kahwin, diorang telah pindah kat The Hague dan aku telah usahlah apartmen diorang duduk dulu. Tempat ni memang nostalgia lah untuk parents aku. Selepas Netherlands, aku pergi ke Belgium pula. Dan di Belgium aku telah pergi ke Ghent. Pada asalnya aku tak plan pun nak pergi Ghent, tapi aku nak berjumpa dengan kawan lokal Belgium aku di Ghent. Roll ialah kawan aku yang aku telah berjumpa di Prague. Semasa tu kita orang study sama-sama lah di Prague Film School. Roll pun pernah visit aku semasa dia backpacking di Malaysia. Cuaca di Ghent masa tu agak mendung dan kadang-kadang hujan jugalah. Dan Roll hanya gelak saja pada aku sebab dia kata itu memang biasalah cuaca di Belgium. Barulah aku dapat full experience Belgium. Pada asalnya, Belgium dan Netherlands adalah satu negara di bawah United Kingdom of Netherlands pada tahun 1815 sehinggalah 1839 yang terhasil daripada Napoleonic Wars. Pada tahun 1830 telah berlakunya Belgium Revolution dan hanya pada 1839 Netherlands telah recognize Kingdom of Belgium. Kini Belgium mempunyai populasi seramai 11.5 juta orang dan ibu pejabat European Union berada di Brussels. Di Belgium juga merupakan negara yang mempunyai berbilang bahasa iaitu Dutch, French dan Jerman. Dan juga aku telah berjumpa dengan kawan lokal aku seorang lagi iaitu Fang. Fang juga telah study sama-sama dengan aku di Prague Film School dan merupakan housemate aku di Prague. Last kali aku telah pergi ke negara Luxembourg pula, iaitu negara terakhir sebelum aku masuk ke negara England. Luxembourg ialah negara ke-28 yang terkecil di dunia dan yang ke-8 terkecil di Europe. Luxembourg mempunyai luas kawasan sebanyak 2,586 km persegi dengan populasi seramai 630,000 orang. Ia merupakan di antara negara yang mempunyai populasi tersikit di Europe. Luxembourg mempunyai GDP kedua tertinggi selepas Qatar, iaitu hampir 93,000 euro. Ia juga merupakan negara minimum wage tertinggi di Europe, iaitu sebanyak 1,923 euro sebulan. Dan kadar penganggurannya adalah terendah di Europe semenjak 40 tahun yang lepas. Negara Luxembourg diketuai oleh Grand Duke, iaitu satu-satunya negara yang masih ada Grand Duchy. So daripada guna King atau Queen, di Luxembourg diorang guna Grand Duke ataupun Grand Duchess. Alright guys, itu sahaja pengalaman pengembaraan aku di Europe. Episod seterusnya merupakan episod terakhir overland dari Malaysia ke England, di mana aku akhirnya sampai ke England, balik ke kampung halaman aku. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa tekan butang notification supaya korang dapat video update yang terkini. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.